Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada guru-guru yang menonton rakaman video ini. Jadi pada hari ini saya akan menerangkan cara-cara untuk kita memulakan meeting menggunakan aplikasi Google Meet di dalam telefon pintar masing-masing. Ya. Saya dapat banyak request juga daripada cikgu-cikgu supaya menunjukkan langkah-langkah untuk kita menjalankan Google Meet kelas menggunakan Google Meet menggunakan handphone saja, sebab saya tahu kekangan ramai guru yang tidak ada laptop atau komputer dalam musim PKP ni. Jadi masih lagi berminat untuk buat kelas online. Jadi saya akan tunjukkan cara-cara untuk kita memulakan meeting dalam Google Meet menggunakan telefon pintar masing-masing. Okey, langkah pertama, cikgu perlu download dalam App Store dan Google Play aplikasi Hangout Meet atau Google Meet. Ya, saya skip lah. Cikgu boleh download dan bila dah download kita buka. Okey. Bila kita buka inilah paparan ya. Okey, baik. Kita dapat lihat paparan ya. Dia ada tulis new meeting, meeting code dan sebagainya. Paparan ini hanya ada sekiranya cikgu buka menggunakan email Digital Learning KPM. Kalau cikgu buka guna email biasa, sebagai contoh, cikgu buka guna email personal. Okay. Sekarang saya buka guna email personal. Paparan start a meeting tu tidak ada. Hanya ada paparan enter a meeting code. Inilah masalah dia. Sebenarnya, untuk menjadi host kepada meeting ni hanya boleh guna email G Suite atau email Digital Learning MOE atau email Yes. Hanya email tu saja yang boleh jadi host. Email biasa, personal email tidak boleh. Dia hanya boleh join saja. Okay, jadi kita kena masuk, kena log in menggunakan email Digital Learning yang diberikan. Okay, bila saya masuk email Digital Learning yang diberikan, kita dapat lihat dia ada button add new meeting. Okey, jadi kalau cikgu nak memulakan meeting dengan murid, cikgu tekan saja add new meeting. Okey, tekan plus new meeting. Okey, kemudian okey, kita akan dapat dia akan minta add others, share this info with people you want in the meeting. Okey, sekarang ni kita tekan button share. Okey, kita tekan button share, kita copy to clipboard. Kita copy link dia. Okey, link ini kita boleh share dalam WhatsApp group, dalam Telegram atau mana-mana sahaja platform yang cikgu gunakan untuk berhubung dengan murid. Sebagai contoh, sekarang ni saya akan paste dalam Telegram. Saya nak tunjuk sebagai contoh. Okey, saya paste. Okey, jadi bila kita paste link ini, kemudian kita boleh buat caption lah. Murid boleh menekan link ini untuk join kelas online. Ini contohlah caption ni dalam cikgu. Okey, boleh masa, boleh tak masa, pukul berapa start, contoh 7 hingga 10 contoh. Dia ikut pulang lah seperti cikgu. Okey, kemudian bila dah buat caption, tekan send. Okey, tekan send. Okey, sekarang ni saya akan pergi balik kepada sini dan saya akan tunjukkan, kita pangkas saja sini. Okey, sekarang saya akan tunjukkan contoh bila ada seorang murid dah masuk. Okey, saya akan guna phone yang lain. Sekarang ni saya akan masuk menggunakan link yang diberi, meeting URL tu. Saya masuk. Okey, saya masuk guna phone yang lain. Okey, bila saya masuk, saya tekan ask to join. Okey, lihat bila saya guna phone yang lain untuk masuk, kita dapat lihat ada paparan tulis someone called Cikgu Hazman Azhar outside Ministry of Education Malaysia would like to join the meeting. Okey, jangan deny tu kita tolak, kita tekan admit, kita tekan benarkan. Okey, jadi sekarang ni sudah ada dua. Okey, baik. Sekarang sudah ada dua partisipan dan macam itulah maksud dia, kita boleh benarkan murid untuk masuk.
Okey, jadi telah berjaya masuk lah 2 orang sekarang ni. Saya boleh tengok cikgu yang kedua punya. Okey, ni paparan saya yang kedua. Ni paparan saya yang pertama. Okey. Ini button people. Ini button tengah ni adalah button untuk kita chat. Okey, selamat datang ke kelas apa-apalah. Okey, ni. Okey. Dan saya boleh reply. Contoh saya murid lah. Saya reply guna handset yang satu lagi. Terima kasih. Bagi contoh. Jadi kita boleh berhubung lah dalam ni. Okey. Kemudiannya, katakanlah kita nak present. Ya, kelas ni kelas online. Jadi kita nak present, ya, dekat atas button ada 3 dot button. Okey. Kita tekan pilih present screen. Okey, bila kita present screen, kita akan present kita punya phone. Okey, start presenting. Okey. Okey, start now. Okey. Sekarang ni kita telah start presenting screen kita kepada murid. Mungkin kita tak nampak tapi murid nampak. Ya, saya boleh nampak daripada phone yang saya satu lagi. Okey, kemudian kita keluar. Okey, katakanlah kita nak share murid pasal video apa-apa yang berkaitan dengan video kita kan. Kita boleh, murid akan tonton video. Tapi pastikan bila kita presenting, kita landscapekan kita punya phone. Ya, supaya murid akan nampak full screen. Kalau kita portrait kan, murid hanya dapat sebahagian saja. Jadi kita kena landscapekan kita punya phone. Okey. Kita boleh share YouTube. Selain tu, kalau cikgu-cikgu nak share nota, misalnya nak belajar menyukai nota, saya cadangkan cikgu buka Google Slide. Okey. Bagi contoh Google Slide. Okey. Katakanlah kita nak belajar RBT contohnya kan. Okey. Kita boleh present Google Slide ini. Kita macam saya cakap tadi, ini dalam bentuk portrait. Kita landscapekan dia. Okey. Bila kita landscapekan dia, jadi murid akan boleh nampak keseluruhan screen lah. Okey, jadi kita boleh mengajar tentang, contoh nak belajar RBT mengenai perspek ya. Okey, sebagai contoh. Jadi kita boleh terangkan murid, kita boleh belajar mengajar berbantukan slide. Ini sebagai contoh. Okey, jadi itu adalah contoh pembelajaran yang boleh dibuat. Okey, kalau kita nak patah balik kepada kita punya Google Meet tadi, kita tekan saja button bawah ni. Kita kembali ke Meet. Jadi kita akan bawa kepada kita. Okey. Kalau kita nak stop presenting, maksudnya kita nak nampak muka kita balik, kita akan stop presenting dan akan nampak balik wajah kita lah. Tapi saya nak tunjuk satu contoh lagi. Saya present semula. Present screen. Start presenting. Okay, start now. Okay, sekarang ni saya dah present balik. Sebab ada satu request daripada cikgu-cikgu agama Islam untuk mengajar tasmid. Maksud dia mengajar dan belajar Al-Quran secara atas talian pun boleh. Kita buka Quran. Sebagai contoh kita buka Quran, contoh bab mana-mana, surah mana-mana. Okay. Jadi kita boleh mengaji secara online dalam ini, ya. Jadi sama ada ustazah tu nak baca dan murid ikut, ataupun murid baca, ustazah dengar dan betulkan. Maksudnya kita boleh menggunakan apps ini juga untuk mengaji secara online. Itulah kelebihan Meet, yang tak semestinya kita guna komputer, kita juga boleh menggunakan smartphone. Okey, baik, kalau kita nak kembali kepada muka kita, kita boleh stop presenting. Okey, kita boleh pergi balik ke paparan yang ada wajah kita lah. Okey, saya haraplah penerangan saya ini dapat membantu, sebenarnya memudahkan cikgu-cikgu untuk online, menggunakan pembelajaran secara online hanya menggunakan telefon bimbit. Okey, sekian saja tutorial saya pada kali ini. Sekian, terima kasih.